Dia yang aku dia tahu sebut itu ini. Makan. Dia ubun. Dia pun bila aku sebut aku itu ya. Yang mari jauh tinggal. Dia besar. Dia dia aku dia tak ada kau ni. Kecau. Nah. Lock nah. Dạ thôi mình. Dạ thôi những mình. Mình cứ show ở đây thôi. Bây giờ mình chơi. Chơi bố mẹ ổn nè. Ừ. Mẹ học đây nè. Trời ơi. Mẹ cũng thương thăm đây gì nữa. Đã, ăn lộn này. Ừ. Cái túi đó. Nè. Chúng ta. Đây chẳng thơ đánh chè. Ừ. Jangan lagi.
Tidak ada yang tiap saya. Tunggu bentar. Belum dah. Ya, bangun. Nanti. Belum nanti, Ram. Tadi ini tang di dalam tabung pinggir. Ingat betul. Yang dia. Ini belum tahu dah. Yang apa tu? Pagi, saya lu, lu. Tapi tinggal, bayi tinggal. Bangun, kan sama.